Assalamualaikum, lelaki dan perempuan. Bolehkah perempuan jual lelaki lepak? Bolehkah? Pada pandang saya, tak boleh. Kalau perempuan nak lepak, lepak perempuan dengan perempuan je. Laki, laki dengan laki je. Mengapa tempat kita ni ada tiga perkara yang berlainan? Perempuan lepak lain caranya. Lelaki lepak lain cara lain. Saya bincang tiga perkara. Yang pertama dia punya mood dia, yang ketiga dia punya protokol dia, yang ketiga dia punya isi kandungan dia. Ha. Yang pertama, kami lelaki, apa kami punya protokol dia? Kami kalau kami lepak, seorang cakap yang lain dengar. Seorang cakap yang dengar. Kami bertukar-tukar. Tukar-tukar cakap. Jadi biasanya dia ada pakar. Setiap tajuk tu ada pakar dia. Jadi bila pakar cakap, kami dengar. Itu cara lelaki. One talk, kami dengar. Yang kedua, mood. Mood apa? Kami lepak ni kutuk-mengutuk. Kagum-mengkagum. Puji-memuji. Jadi itu biasa. Kutuk-mengutuk tu biasa. Fuha-fuha, kutuk, gelak ketawa. Kutuk tu untuk menceriakan. Dan yang ketiga, point dia, dia punya konten ni. Konten kami ni kebanyakannya tentang aktiviti-aktiviti. Ada juga usul-usul 18XX. Nampak tu? Usul 18XX. Jadi itu memang sebahagian daripada tu. Daripada tu, bergantung pada kumpulan lah ya. Beza dengan perempuan. Perempuan kalau anda lepak, iaitu anda punya protokolnya, semua boleh cakap. Sama rata, semua boleh cakap. Sontak, no problem. You all punya telinga memang dengar semua, tak masalah. Nombor dua pula, mood dia. Apa mood dia? Perasaan, sedih, kasih sayang, share, kongsi-kongsi. Pernah kena tipu, share. Pernah sayang, share. Kemudian kongsi pula aksesori, cantik. Atau bezanya. Kemudian dia punya konten. Konten tentang anda punya semua hal peribadi. Semua hal peribadi. Langsung tak ada kutuk-mengutuk. Tak ada. Memang beza. Nampak beza tak? Jadi dengan beza inilah mana anda tak sesuai dengan kami. Jadi kalau perempuan nak jalan juga, pertama sekali dia ganggu perjalanan lepak lelaki tu. Sebab tersekat. Ada perempuan. Tersekat tak boleh. Melainkan korang jadi, korang boleh terima untuk kutuk mengutuk tu. Termasuk usul 18XX. Bagi setengah kumpulan ya. Setengah kumpulan. Tak semua tau. Jadi gitulah wahai lelaki ya, jangan join perempuan punya lepak, nanti kita sesat. Wahai perempuan, jangan join kami lagi punya lepak, nanti kau kecak hati, sakit hati. Oleh itu, lepak perempuan dengan perempuan, lelaki dengan lelaki, kami okey, insyaAllah. Jadi biasanya kami lepak orang lelaki tempat di mana saja, tak kisah makan, tak kisah tertarik ke mie kari ke, tak kisah, no problem. Perempuan tak. Kalau dia lepak, tempat yang makanan special, tempat yang istimewa, indah, cantik-cantik, atau beza dia. Baik, dengan kesimpulannya, tak boleh join sekali. Asing-asing, perempuan-perempuan, lelaki-lelaki. Boleh, bye.